اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد نبيك صلى الله عليه وسلم ين الله sebut dengan شافع الله نبي له نبي yang akan memberi syafaat نبي اللهم الله على سيدنا محمد. Kelebihan Nabi SAW Kerana Nabi kita SAW Memiliki satu Kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala yaitu untuk memberikan satu syafaat yang disebut dengan syafaatul azma. Syafaat ini ialah syafaat yang ditunggu-tunggu oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad selepas daripada manusia di pada selama selama 45000 tahun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad di atas kepala sebatu matahari di atas kepala Di pada masyar Allah Subhanahu wa Muhammad manusia akan akan duduk dalam peluh. Ada yang peluhnya sampai ke tumit, ada yang peluhnya sampai ke betis, ada yang peluhnya sampai ke pinggang, ada yang peluhnya sampai ke nisfu udunai. Telinga kita ni separuh telinga kita. Jadi orang yang peluhnya sampai ke nisfu udhunai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tentulah selama 4 puluh lima ribu tahun hanya mendongak saja. Tentu mata Allah selian Musa sayyidina Muhammad itulah di antara bentuk kesengsaraan yang akan ditempuh oleh manusia pada hari kebangkitan nanti. Allahumma salla alaihi sallam Muhammad. Di puncak manusia direndam oleh Allah dalam peluh pada hari akhirat nanti. Allahumma salla alaihi sallam Muhammad. Maka di hujung saat itu manusia terfikir. Macam mana kalau kita minta kita jumpa dengan nabi-nabi minta mereka lepaskan kita semua daripada kesengsaraan ini maka manusia mula berjumpa nabi demi nabi dan semua nabi-nabi yang manusia jumpa pada ketika itu Allah mustafa alaihi sayyidina Muhammad yang manusia menghantar wakil-wakil untuk berjumpa dengan nabi-nabi itu jawapan nabi-nabi ialah nafsi nafsi Hari ini sendiri-sendiri Minta maaf Sehinggalah manusia Wakil manusia Dua wakil manusia Datang berjumpa dengan Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam Musa'ala Sayyidina Muhammad Minta Nabi Berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Minta dilepaskan manusia di Daripada masyarakat itu Allah Musa'ala Sayyidina Muhammad Bila wakil manusia itu Menyampaikan hasrat Minta tolong Nabi Tolong doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Minta kami manusia ni dilepaskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Untuk dibuka lembaran baru Sampai manusia ni menyebut Allah subhanahu wa Muhammad Kami kalau neraka pun tak apa dah Kami tak mampu dah Neraka pun tak apa Tuan-tuan Ketika itu Nabi mengungkapkan Ana laha, ana laha Hak ni ikut tunggu kalau kita jemuh dia Hal ni yang aku tunggu ni Dah lama lah aku tunggu Sebab itu janji Allah kepada aku Ana laha, ana laha. Hal ni yang aku tunggu ni Lama dah tunggu Saat dah sampai Maka Nabi kita SAW Memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kita sujud dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dilepaskan manusia. Ketika itulah Allah sebut Irfa' ra'saka ya Muhammad Anta syafi' musyaffa Angkat kepalamu wahai Muhammad Benar engkau lah pemberi syafa'at Dan syafa'atmu lah yang diterima Ketika Nabi SAW menyampaikan berita gembira ni kepada wakil manusia Maka baliklah wakil-wakil manusia ini kepada manusia di padang Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dengan penuh sonok dan gembira sekali bahawa kita semua akan masuk lembaran bau penyisaan penderitaan yang kita tempuh akan berakhir. Maka manusia menunggu Allah Subhanahu wa taala melepaskan itu Musa ala Muhammad. Tempoh yang ditunggu oleh manusia itu bukan sehari dua tapi 45 ribu tahun pula Tuan-tuan bayangkan semuanya lah 90 ribu tahun kita semua di padang masyar. Bila Nabi buka lembaran Asy-Syafaatul Uzma Musalla Sayyidina Muhammad maka tuan-tuan maka terbukalah syafaat demi syafaat. Di antara syafaat Jibril alaihi salam antara syafaat para malaikat antaranya lah syafaat mereka yang pernah menyampaikan ilmu kepada kita syafaat guru-guru kita antara syafaat orang beriman yang pernah kita kenal kita nak bah tak pernah kenal dia ni tanya nama apa dia kata saya Muhammad duduk mana saya duduk ni di seberang Perak Kuala Selang oh duduk kerja apa saya negara bila nak bila nak Turun peh tu salam, jumpa lagi insya-Allah. Allahumma salla alaihi wasallam. Saya teringat satu cerita. Ini pengalaman saya. Saya harap termasuk di kalangan syafaat yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, aksiru minal ma'arif bainal mu'minin fa inna likulli mu'min syafa'atan 'inda Allah qiyamah. Nabi kata perbanyakkanlah kamu kenal Allahumma salla alaihi wasallam Muhammad orang beriman. Perbanyakkanlah kamu mengenali orang beriman. Kerana setiap orang beriman itu ada syafaat di sisi Allah pada hari akhirat nanti. Pada ketika itu saya tunaikan umrah dalam bulan puasa. Salah sana 10 malam yang terakhir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 10 malam terakhir saya berpuasa di Mekah. Dan cuba untuk sentiasa Rasulullah SAW Muhammad berada di hadapan Kaabah pada saat berbuka puasa. Allahumma salli ala Muhammad. Satu perjuangan saya ialah perjuangan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad bersembahyang tarawih dalam lingkungan Kaabah. Bukan dalam masjid tapi di dalam lingkungan Kaabah. Sebenarnya bukan satu yang sangat mudah Sebab lepas daripada Semahyang Maghrib Soalan Sina Muhammad Sebenarnya bahasa Maghrib dan Isyak tak lama Tapi oleh kerana Ramadhan Maka Ketetapannya ialah Memberi ruang kepada orang Soalan Sina Muhammad untuk rehat Untuk mereka Semahyang Terawih Dengan Penuh keselesaan Jadi tuan-tuan di antara Semahya Maghrib dan Insya' Dua jam Waktu dalam dua jam tu tuan-tuan Macam-macam kita berasa nak buang air Tapi oleh kerana nak lu depan Kaabah tu Kena korban Waktu tu lah saya kenal dengan satu orang Saya tengok muka dia, saya ingat dia orang Afrika saya kata Musa Allah Ahmad Kamu daripada mana? Dia kata Ana min Jazair Oh orang Algeria Saya pun bersembang Di antara waktu Di antara mana nak insya Musa Allah Sayyidina sallam. Subhanallah Musa alaihi Sayyidina Habis sembang Habis sembang tu azan Azan insya Salah Sayyidina sallam. Yang berharga dia kata Salah Ahmad Kata dia, ana alqaq ana dalam bahasa Melayu dia, dia disebut saala sallallahu alaihi wasallam kalau bahasa ana sa'ul qika fil jannah aku akan jumpa hang dalam syurga esok Itu sangat berharga sebab depan kaabah aku akan jumpa hang esok dalam syurga esok itu contoh kenal dengan orang beriman sallallahu alaihi wasallam Maka setiap orang beriman Masalah Sina Muhammad ialah orang yang Boleh membantu Sahabatnya di akhirat esok Lepas tu tuan-tuan Kita ni Jumpa orang beriman, kita kena kata Kita kena, dia kena diri saya Saya sobri daripada Bayang lepas Habak nama, saya sobri Pasti tak boleh kenal nama tu Kalau sakat muka Masalah Sina Muhammad Tentulah nilai kenai Lebih rendah daripada kita memperkenalkan nama Allah SWT Lepas itu satu orang tuan-tuan Dia reti dan nak, dan ada ilmu Dia kata ustaz Selama ni saya dah mengaji ke ustaz Saya tak pernah habak nama saya Ustaz nama saya Din Ustaz Dia habak nama dia Saya ingat Pasal habuan akhirat esok Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu pada hari nak meninggal Imam Syafi'i Allahumma salli ala maka anak-anak murid Imam Syafi'i datang seorang demi seorang menyelami mohon kemaafan sebagai salam wada' selamat tinggal macam orang nak pergi Mekah anak murid datang jumpa Imam Syafi'i salam ngasih salam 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 akhir sekali dalam di atas salam-salam itulah salam al-Imam Al-Muzani murid bagi Imam Syafi'i kata Imam Muzani rahimahullahu taala yang saya ingat yang saya baca musalah senama dia kata Maulana Syekh jangan lupa saya pada hari akhir esok jangan lupa kami pada hari akhir esok apa kata Imam Syafi'i? In? Insya-Allah kata dia sallallahu alaihi wasallam, "Kalau aku ada kedudukan pada sisi Allah, aku tak akan lupa kamu." Tu jawapan Imam Syafi'i. "Kalau aku ada kedudukan pada sisi Allah, aku tidak akan lupa pada kamu." Maka tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam Maka sudah tentu orang yang dikenal oleh gurunya akan dibantu oleh guru dia. Saya so, pada saat orang nak membina empangan baru di Kedah, empangan beris. Di antara proses sebelum daripada pembikinan empangan ni ialah memindahkan kubur-kubur, kubok, kubok kubur, kubur di berih tu ke tempat lain. Dan kubur-kubur tu dipindahkan ke Beris Jaya dekat Sungai Pau. Di antara satu kubur Musalah Sayyidina yang ditemui lah satu orang tua yang tak keput. Satu orang perempuan tua yang tak keput. Maka disampaikan berita ini kepada almarhum Tuan Guru Haji Saleh. Musa, Musa Bila sebut nama perempuan ini, Musa kan langsung kata Tuan Guru, anak murid dia. Anak murid dia. Langsung Tuan Guru cerita. Orang tua ni masalah Al Sina Muhammad Duk, waktu duk di pondok Sik tu, Allah masalah Al Sina Muhammad Setiap kali bertumpak Tok Guru menangis Kalau tu tak pernah bayang, boleh pernah pergi Pondok Sik tu boleh bayang Kadang-kadang tu selisih dengan Tok Guru Dia celah-celah pondok, dia berhenti teriak Waktu bila pun nak pergi masjid surau, nak pergi surau di pondok tu, Sisih dengan Tok Guru, berhenti teriak. Sampai Tok Guru tanya muni ni, gena. Kalau jumpa aku, teriak. Jumpa aku, teriak. Apa jawapan orang tua ni? Salah Sini Muhammad. Saya nak tumpang Tok Guru pada hari akhirat nanti. Saya nak tumpang Tok Guru pada akhirat nanti. Itu mana apa? Syafaat. Pertolongan. Syafaat. Kalau syafaat Tok Guru, boleh memberi pertolongan pada murid dia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad. Tuan, tuan mari kita cerita syafaat Rasulullah. Banyak di antara, saya cerita di antaranya yang saya tahu, Rasulullah SAW Muhammad. Tuan-tuan, bila seseorang tu, Rasulullah SAW Muhammad, minta setiap surat, tidak ada Nabi yang tunggu di titian surat melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi lain musallallahu alaihi Muhammad semua nafsi-nafsi. Tapi Nabi Muhammad, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada saat di telaga di surat Nabi, hani habuanlah, habuan, lah, habuan siapa melintas Nabi ada di Nabi, Nabi ada di Nabi ada di tempat tu. Nabi katakan sebut Rabbi salim salim Ya Allah selamatkanlah dia yang melintas Sebab Nabi akan duduk tiga tempat Kalau bahasa kita tak turah Saat Nabi duduk di titang serak Saat Nabi duduk di hadapan mizan Saat Nabi duduk di legeri tagar kawthar Allah SWT Allah SWT pada saat nak melintas, Allah SWT nama Nabi duduk di, di, di Siapa yang habuan dia, waktu saat nak melintas di surat, Nabi ada di Titang surat. Nabi kenal kita semua. Pasal kita ada tanda ghurrah. Bekas kami wuduk ni. Cahaya di sini. Cahaya di, di di, lengan tangan kita. Bila tengok kita lintas Nabi akan sebut Rabbi salim salim Ya Allah Selamatkan dia melintas Pasti akan selamat Allahumma s.a.w Dan ada yang melintas Jatuh jatuh nabi yang sambut macam mana jangan tanya jatuh nabi sambut dan yang tolong nabi menyambut umatnya jibril alaihissalam jibril alaihissalam jibril pun tolong sambut juga anak jatuh Betul lah siapa yang disambut oleh rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai dalam syurga dalam syurga Ali syurga dah masuk syurga Ali neraka dah masuk neraka dah Ketika tu Allah SWT Allah suruh datangkan Al-Mauns Mati Di tengah-tengah syurga dan neraka Allah SWT al Sina Muhammad Dan disuruh malaikat untuk menyemleh mati Maka disemlehlah mati Mati dalam rupa Seekor Kambing dia semelih mati Kereta dah semelih mati Al-Mus'ala Sayyidina Muhammad Maka Allah kata kepada ahli syurga Wahai ahli syurga Hiduplah kamu selama-lamanya Mati dah tidak ada Dan Allah kata pada ahli neraka Nur Al-Mus'ala Sayyidina Muhammad Wahai ahli neraka Hiduplah kamu selama-lamanya dalam neraka Ketika itu ahli neraka akan menangis Sampai teresak-esak Tahu teresak-esak Teresak-esak saya bunyi <känisini> ha, tu kita, kita kita, tak ada lah nanti saya budak-budak kita, kita ada lah. tak ada lah. Menangis tak ada menangis pun tak ada lah ni. Menangis sampai teresak-esak. sampai Pasal <Stefan>? Tuhan kata hiduplah kamu sama lah mati tak ada lah. Ketika dah ahli <stainladritt �arproof> syurga seronok dengan syurganya, Edhanka, naka dia nakal dalam nakal dia. Allah SWT, Allah SWT, Tiba-tiba sana Fatimah radhiyallahu ta'ala ah, dengar dalam syurga ada orang sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dalam maka sana Fatimah mendengar langsung bergegas pada ayah nenya Rasulullah. Ya Rasulullah, saya dengar dalam neraka ada orang sebut namamu wahai Rasulullah. Kata sana Fatimah radhiyallahu ta'ala anha, ya Rasulullah, tolong selamatkan bumi tu. Aku tak sanggup mendengar orang yang menyebut namamu di dalam neraka. Maka Nabi kita SAW dengan syafa'atnya melepaskan yang dah masuk neraka daripada neraka. Tuan-tuan harap-harap kita lah yang tergolong dalam penerima syafa'at itu insya'Allah. Insya, Allah, saya. insya Allah. saya nak bagi satu doa. Jangan tinggal doa. Ucap tiga kali. Ini guru saya bagi doa. اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في النهاية والآن تكلف التأمين اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن شاء الله kita akan mendapat pertolongan Nabi SAW dan bila sebut tentang kelebihan, kelebihan umat Muhammad jawapan dah kita dapat daripada tadi yang dibentangkan oleh Ustaz Jafri tadi saya simpulkan kelebihan umat Muhammad ialah kerana menjadi umat Nabi Muhammad kelebihan kita ialah kerana menjadi امه النبي محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته